Semua dah ada ke? Semua dah ada, sir. Oh, okey. Kelas sama berapa orang sebenarnya? 21 sebab ada yang dah pindah. Oh, okey, okey. Ada yang keluar lagi ya? Haa. Last, so sekarang total yang dah keluar 4 orang. Oh, ramai. So total now 21 saja ya? Betul, sir. Okey, okey. So kalau boleh, kalau yang mana yang dah keluar tu, make sure dia update jugalah dalam dia punya Google Classroom eh. Takutlah dia tengok serabut ke apa kan. Ha, so minta dia keluar jugalah daripada Google Classroom. Saya tak kisah pun. Tapi takut dia lah kan nak masuk notification dan sebagainya. Okay. Saya dah check you future sir, yang register course untuk kelas ni 11, total 21. So saya rasa yang orang semua dah keluar dah. Okay. Tak boleh. You future lah. Maksud saya dekat Google Classroom. Sebab saya rasa Google Classroom lah. Ada berapa orang ni? Masih 23 orang. Nanti saya tanya kepada orang sir. Bagi tahu je sebab entah saya tak kisah dia duduk dalam ni pun, tapi nanti pening lah kan nak tally kan yang ni berapa orang sebenarnya kan dalam kelas ni. Okay, Shazmi? Boleh, saya boleh. Okay. So, kita continue dengan tutorial one. So, tutorial one, basically kita dah buat sepatutnya lecturer awak dah masuk pada hari Khamis dan Jumaat lecture. So right now is your tutorial. So do you have your tutorial with you? Everybody? You have yes, one? Sir. Okay, cool. So I'll call the names, any names randomly. So we'll try to see how you answer the problems and solutions for each number. Okay. We have a few numbers here, starting from number 1 until number 8. Sorry. Number 8. Okay. So maybe if you want to highlight the questions later on, we will highlight the questions, but try to focus on a few questions yang ada dulu eh. Okay, so if anyone nak tanya apa-apa during the conversation, yes, you can. Okay, jangan diam saja. Kamu dah buat apa tutorial yang kamu dah buat tu. So anyone nak ni nanti boleh tanya terus. Okay, right. So apa yang saya nak ni? Who's the lucky one? okay, why not we start with Shazmi? Shazmi dulu. Yes, sir. Okay. Maybe you can start with number one first. The definition ke, sir? No. The straight way to problem and solution. Oh, problems, ah. Okay. Yep. Boleh tekan present now and then I can see your work. Okay, here. Boleh, sir. Boleh, ah. So everybody yang lain boleh tengok and then boleh komen. Maybe kalau Shazmi ada buat salah ataupun Shazmi pun boleh komen orang lain juga kalau ni. Okay. Then afterwards Shazmi akan call name untuk orang lain pula. Saya tak pasti boleh nampak ke tak. Tak apa. Any answers is possible. Yang kita nak penting kita nak tengok macam mana you are. Okay. Sebab since the number one question doesn't have an answers. Saya tak pasti betul ni saya buat. Macam boleh Shazmi ambil gambar tak? Ambil gambar lepas tu hantar dekat. Sekarang ni pakai phone ke pakai laptop? Laptop. Ha. Ambil gambar lepas tu share screen dekat sini. Kalau share dekat situ nanti orang tak nampak. Okay, boleh. Okay, anybody else dulu? Tak apa, Shazmi teruskan. Okay. Anybody else nak buat nombor 2? Nombor 2 dulu? Siapa nak buat? Siapa wants to try? Number 2? Volunteer dulu lah. Okay. Volunteer dulu. We have like
20 of you here. Siapa nak try? Me. Siapa tu? sekejap. Umi ya? Yeah. Okay, Umi. Umi, boleh present now? Okay. Boleh saya nampak saya? Haa, sekejap eh. Kita pergi nombor dua dulu. Kita jauh sekejap. Okay, eh? Boleh. Okay, Syazmi, alright. Okay, let me see Umi buat. Umi, in the meantime, Umi boleh ceritakan terus eh. Macam mana buat soalan nombor dua tu. Nombor dua A, B, C. A, B dan C. Tak dengar, Umi? Tolong buka mic, Umi. Hello? Okay, okay. Okay, we can hear you, yes. Okay. So, for yang the square root 8, cari answer dia. Kita jadikan dia four significant figures. Okay. Okay. Oh, 8E dulu eh. Nombor 2E dulu eh. 2E? 2E. Oh, 2E, okay. Then, soalan dia apa? Use your calculator tu. The determine. Okay. Lepas tu, lepas dah kira. Dapat 2.828, kita cubekan. Kemudian soalan nak down to 3 significant. So jawapan dia ambil 3 je, 1, 2, 3, 22.6. Okay. Ada sebarang jawapan lain? Sebetulnya ya. Pergi, teruskan Umi. So the number 2, the B, square rootkan 8 ke 3SF, three significant. So, akan dapat 2.83. Kemudian, rongkan, cubekan dia. Jadikan dia kepada 3 significant. So, akan dapat 2.7. Okay. Teruskan. And then, the C, which answer is more accurate? Yang ni saya tak ni. So rasa-rasa which one? The accurate one is the 2A. 2A. Because the second calculation in the 2A using 3 decimal place. Oh, itu sebab kamu punya jawapan disebabkan sebab 3 decimal place. Three decimal place. Okay. So Okay, very good. Okay, very good, Umi. Alright, so the second question is, use your calculator to determine square root of 8, square root of 8 cube. Okay, square root of 8 cube to 3 significant figures in 2 ways. Okay, dua cara. So, betul lah, satu ialah cara macam mana kita nak buat. Yang pertama kita boleh square rootkan dulu lepas tu kita cube kan. Yang kedua Umi buat tadi dia cube dulu kan. Betul Umi? Betul ke? Am I right? Saya square rootkan dulu. Square rootkan dulu. Yang first? Yang ini? Yang last. Okay, yang first kamu buat apa dulu? Square root dulu. Baru cube. First. Okay. Alright. Aha. Okay. I do understand. Okay. Soalan nombor dua tu ialah soalan square root of A and dia cube. Okay. Square root of A kurungan cube. Ada dua cara. Yang pertama ialah lepas dia square rootkan A tu, dia dapat value dan dia round off. Okay, faham eh? Dia dapat value, maksudnya dia tekan calculator dan dia round off kan jawapan.
So dia akan dapat a few je, dia akan dapat value. And of course yang part B, yang part A dia tak round off. Dia biarkan panjang, lepas tu dia ambil three significant figures. Okay, that's it. Yang part B, dia round offkan dulu square root of 8, baru dia cubekan. Okay, baru dia cubekan. Okay, jadi kalau kita tengok untuk soalan yang first, dia akan dapat 22.6 to 3 significant figures. Betul? Okay, dan yang kedua dia dapat square root of 8, berapa dapat? 26, saya dekat calculator ni, berapa ni? Please help me. Yang 4E kamu dapat, yang sebelum tu kamu buat berapa dulu? Square root of 8, lepas tu kita jawapan ni kita cubekan, cubekan. So dapat 22.627417. Itu based on saya punya calculator. Saya punya calculator dapat tu 22.627417. And then of course dia ambil 3 significant figures, dia dapat 22.6. Okay. Yang kedua, sama juga. Cuma jawapan dia tu, dia round offkan dulu. Okay, dia round offkan dulu. Contoh, square root of 8 tekan dapat 2.83. 2.83 sebab 3 significant figures kan. Lepas tu baru 2.83 dia cubic kan. So dia dapat 22.7. So which one is more accurate? So jawapan saya always, ingat apa-apa pun, bila kita buat calculation, you must remember that don't round off on the early stages. Okay, so make sure you round off last part, baru you round off kan jawapan. So sebab itulah dikatakan yang mana lagi accurate, jawapan dia A. Maksudnya last kali yang round off baru betul. So dia ambil directly daripada calculator dan dia cube kan. Itu baru rangkaian yang betul. Okay. Now, thank you, Mi. Now we go back to Shazmi. Shazmi, please. Yes, sir. Okay. Anyone? Okay, teruskan Shazmi. Ha, sir. Okay, okay. Nak kena explain. So basically saya tak pasti yang atas tu L tu refer kepada agak-agak tak pernah jumpa length. Equation ni. Pernah, tapi lupa saja. Nama length. Dia ialah period for simple pendulum. Nama dia. Ingat tak? Biasa equation ni kita akan jumpa dekat yang situation dia ayunan bandul. So ni kira length of string ke sir? Yes, betul. Length of string ke sir? Yes, betul. Length of string. Dan G apa? G, the state, tak selesai, acceleration due to gravity. Maksudnya gravity lah. G tu gravity lah. Ya, yeah, G to gravity. Okay, teruskan Syarmi. Kita tukar, kita nak jadikan dia dimensionally consistent. Jadi kita kena buat yang macam nak explain buat yang kena to convert itu jadi. Saya nak tahu awak punya, saya nak tahu in your own words, what did you understand in terms of dimensional analysis? Saya tahu, saya kalau word saya saya kata macam ni sir, nak jadikan dimensional consistency tu, nak dapatkan jadi macam tu. Saya dia punya apa yang dia kasi kepada wording untuk setiap satu quantity tu. Kira contoh tu macam length kan, dia punya special notation dia kan L. Okay. Kalau acceleration, L over T square. Okay, so dimensional analysis ada berapa konsonan yang kita guna? Konsonan?
Ada berapa huruf yang kita guna untuk dimension analysis? So far yang saya pernah buat dua saja. L dengan T. Okay. So sebenarnya dimensional analysis ada tiga. L, M dengan T. Length, mass and time. So kita guna and tiga tu. Okay. Dengar ya Syazmi. Sistem untuk dimensional analysis ialah tiga. Maksud dia L, M dan T. Okay. So bila saya tengok tu cara kamu buat tu, T equals to 2 pi L over G. Lepas tu kamu tukarkan L kepada L besar over over dengan G. G ialah L over T square. Part yang tu betul. Part yang tu betul. Okay. Cuma yang part yang tak betul tu ialah 2 pi. Kenapa saya kata tak betul? 2 pi tidak mempunyai dimension. Betul. Dia macam kalau ada 1/2 ke kan, ikut video tu kan, ikut video yang dipasang oleh Madam Aisyah tu. Maksudnya 2 pi, apa-apa yang ada nombor 4 ke kat bahagian depan dia, koefisien dia memang tidak akan dikira sebagai dimension. So boleh jadi, terus ignore. Jadi sepatutnya kamu tulis T equals to 2 pi square root L over G. So bawah dia kamu terus tukar L dekat bahagian T belah kiri tu, L equals to 2 pi tu tak payah tulis dah. Okay, faham. Square root, okay, square root L over L over T square. So nanti bawah dia T equivalent tu, saya nak semua ini ya dengar eh. T equivalent tu square root of T square. Then T belah kiri sama dengan T belah kanan. Then that's how you show that this equation is dimensionally consistent. Maksudnya saya pada awal-awal lagi, apa yang tidak boleh ditukarkan terus ignore lah sir. Kiranya macam nombor 1/2. Okay, faham sir. Betul. Okay, cuba stop presenting. Okay. Stop presenting jap. Biar saya tunjukkan supaya kawan-kawan awak boleh tengok sekali. Okay, saya akan tunjukkan dengan lebih jelas. Okay. So, okay, sepatutnya kita akan tulis lebih kurang macam ni ya. Okay, so T equals to 2 pi square root of L over G. Jadi disebabkan kita nak cari dapatkan dimension, so kita tahu that this one is dimensionless. Okay, dimensionless, so dia tidak ada dimension. So therefore yang bawah dia terus kita tulis L sebab kita tahu T ialah period. L pula. T. Okay, period ialah T. So T tu ialah time. Eh? Kita ingat dalam sistem dimension analysis, L, M, T. Length, mass, and time. Okay, so now we put T. So maksud dia sebelah kiri, bila kita nak proofkan dia, mesti kita make sure sebelah kiri sama dengan sebelah kanan. So tulis L over T square. Kan? Sebab apa? Sebab yang ni merujuk kepada yang ni. Yang ni merujuk kepada yang ni. Okay, G merujuk kepada L over T square. Okay, so therefore kita gerbuk-gerbuk dapat T equivalent to square root of T square. And of course, yang belah sini ialah actually dapat T equals to D. Okay, so that's how you show that this equation is dimensionally correct. Okay, so ini soalan yang berbentuk showing. Tapi kalau soalan dia tak tahu, kadang-kadang dia boleh tanya, what is the equation, what is the SI unit for G, contoh dia. So kamu kena guna cara lain lah. Kamu kena terbalik-terbalikkan dia. Okay, pasal dia kena bawa G tu jadi perkara rumus. Baru untuk dah boleh dapatkan SI unit untuk G. Ada soalan?
Ada soalan? Biasa. Okay, baik-baik. Boleh faham eh? Okay, kita teruskan lagi. Maybe kita tengok pada nombor... saya nak tanya, ada problem tak untuk soalan nombor 3? Ada problem tak soalan nombor 3? Semua boleh dapat tak jawapan akhir? Ada, saya tak dapat jawapan. Okey, Ain Kristina, soalan nombor mana? 3B. 3B eh? Kamu dapat kamu dapat macam mana? Cara macam mana? 3-3, saya punya jawapan untuk kilometer, meter and centimeter, 3-3 salah. 3-3 salah? Saya semua orang pun sama ke? Ke semua orang dapat? Saya dah tak dapat yang tiga. Umi tak dapat yang mana? 3B. 3B. Okay. Orang lain? Okay. Dia bagi Angel Falls in Venezuela, the world's highest waterfall with a height of 3212 feet. Now, you want to convert it to kilometers. Yeah. 3212 feet perlu convert kepada kilometers, kepada meter, and of course kepada centimeter. So kita perlu buat satu je lah. Sebab yang ni kalau kilometer kepada sentimeter kali 1000. Yang ni kali 100. Saja kan. So yang penting kita kena buat daripada feet kepada kilometer. Okay. Saya pun kena check juga. Kadang-kadang takut soalan dia jawapan yang diberikan salah. 3212 feet is equivalent kali dengan. Okay. Macam mana kita nak matikan feet? So kita kena letakkan feet tu di sebelah bawah. So 1 meters is equivalent to 3.281 feet. Okay, so cara dia kita potong feet ni dengan feet ni. So jawapan dia nanti 3212 kali dengan 3.281 dapat 10.5. Satu poin 0.538 × 10^4 kilometer. Ini ke Ain dapat? Ain? Tak, saya tak dapat macam tu. Kamu dapat macam mana? Saya salah. Okay, so saya nak tengok. Cuba tengok conversion saya ni. Betul tak? 1 meter bersamaan dengan 3.281 feet. Ataupun 821 feet. Cuba check. Betul tak? Based on lecture notes ke apa ke? Saya rasa saya dapat. Saya ada cara lain kot. Saya tak sure. Okay. Okay, great. Teruskan. Nanti sekejap. Saya tutup ni. Nanti kamu cuba present kamu punya, Daniel. Okay, baik, sir. Sekejap, sir. Saya tengah hantar gambar dekat group. Okey. Okey, tak apa. Soalan lain? Kita teruskan. Sementara Daniel hantar dulu. Ya? Yeah. Tengok soalan nombor 4. Ada problem nombor 4? Everyone? So, macam mana dengan nombor 4? Use graphical methods to find the magnitude and directions of the vectors. Kalau dia masuk dia gunakan graphical methods, maksudnya kita gunakan apa? Kaedah apa? X and X. Ha? Umi apa dia? X and X is Y. Tak, maksud saya graphical methods tu. Graphical methods tu ialah kaedah yang menggunakan lukisan untuk dapatkan resultant vectors.
Kita kena guna drawing. Okay, okay betul macam Shazmi cakap tu. Umi cakap tu pun betul tapi X dengan Y exist tu memang kita dah obviously memang kita kena faham kat mana kedudukan dia. Okay, so jawapan tu kurang tepat lah. Jadi bila saya tanya what is graphical method? So sebenarnya graphical method ni ialah kaedah dapatkan resultant guna lukisan dan gunakan skill yang betul. Okay, so saya tanya ada problem tak soalan nombor 4? Sebab ini kalau ikutkan lukisan masing-masing. Empat ada tu. Saya tak tahu. Ha? Tak tahu macam mana tu maksudnya? Saya tak tahu nak jawab ke tak tahu nak? Tak tahu nak jawab saya macam mana. Guna tak tahu nak jawab. Okey. Okey, okey. Apa kita tengok dulu. Okey. Dah ready ke soalan tadi? Soalan nombor 3? Dah saya. Okey. Cuba. Tanya. Teruskan Daniel. Okey, boleh nampak saya? Okey, cool. Okey, basically saya terus Google 1 feet equals to 0.000304 kilometers. And then saya cancel out the feet. Lepas tu saya terus darabkan 3212 dengan 0.000348 kilometers. And then saya dapat jawapan dalam kilometers. Kalau dapat. Whereas for kilometers to meters, saya tak jawapan saya tak sama dengan jawapan yang dekat dalam slide yang saya bagi tu. Sebab saya rasa 0.9790 kilometers equals to 979 meters. Betul tu? And then saya teruslah convert 979 meters to cm, which is sebenarnya jawapan saya kat sini sebenarnya 4 kat sini. Saya silap. 9.79 times 10 to the power of 4 centimeters. Betul. Okay. Okay, betul lah. So everyone, please take note untuk soalan B. Macam tadi Ain tanya, Nurul Ain, Kristina tadi tanya. Kejap, Daniel, tunjuk balik. Tunjuk balik tadi. Takut kawan-kawan tak sempat nak salin ke apa kan. Tapi the idea is, Daniel dia Google what is 1 feet, 1 foot equivalent to kilometers. Okay, 1 foot equivalent to how many kilometers. So basically itu jawapan dia. Cuma saya tak tahu kenapa saya punya calculator saya salah. 3212 kali dengan bahagi dengan astagfirullahalazim. Bahagi 3.281. Saya buat darab. Kamu darab sebab kamu guna 1 foot equivalent to kilometer. Okey, kalau saya gunakan tadi cara saya yang saya buat tadi, saya gunakan 1 meter equivalent to how many feet. So 1 meter equivalent to 3.281 feet. Sebab kalau nak tengok nombor yang kamu dapat ni 0.00003048 ni agak mustahil kalau kita nak hafal, betul tak? Sebab dia panjang. Betul. Lagipun kita biasa ambil yang ringkas, which is 1 meter 3.28 feet. So basically kalau nak dapatkan beza, better dapatkan dalam meter dulu sebab dia ada conversion 1 meter 3.281 feet. Dalam exam nanti saya dia takkan bagi 1 feet equals to apa? Tak ada. Tak akan bagi. Tapi if I not mistaken, dekat belakang calculator kamu ada kan? Sekejap. Feet pada meter ada. The shift convert 03. For those yang pakai Casio 570 ni, shift convert 03. Dapat tukar feet kepada meter. So once dah dapat feet pada meter, then dapat kilometer. Okay Ain, dapat ya? Okay, Daniel boleh stop presenting. And then of course saya nak tunjukkan untuk nombor 4
Okay. A vector A is 3 units in length and points along the x-axis. Okay, vector B is 4 units in length and points along the negative y-axis. Okay, use graphical methods to find the magnitude and direction of the vectors A plus B. Okay, soalan yang pertama ialah soalan vector A plus vector B. Okay, tengok macam mana saya tulis ya. Vector mesti ada cap. Maksud dia vector A, vector A plus vector B. Kita tak boleh tulis A plus B saja, okay? Because that is all not considered as vector. So bila kita buat Cartesian coordinates, okay, ini kesalahan yang pertama saya buat, iaitu saya tidak menggunakan ruler. And saya juga tidak menggunakan scale yang betul. Itu salah saya. Dan salah kamu kalau kamu tiru saya. Okay. So, tapi saya nak tunjukkan sketching dia macam mana. So this is your Cartesian coordinates. So this is x axis and of course this is y axis. So dikatakan kita kena buat extrapolate ke bawah. Bawah sikit. Okay, sebab dia kata vector A is 3 unit in length. So lebih kurang lah 1, 2, 3. So 3 unit in length. Oh. So ni vector A. Okay. And vector V are 4 units in length points in the negative y axis. Where is negative y axis? Daniel, negative y axis kat mana? Dekat bawah bawah graf saya. Yes, y bawah, bawah. y dekat atas, bawah dia ialah negative ini yang ya. Ni yang saya extrapolate ni. Okay, itu ialah negative y. So negative 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4. So dekat sini lah. So this is vector B. Okay, right now, bila kita nak buat, kita boleh gunakan tip to tail method. Since ini ialah vector yang melibatkan dua vector saja. So we can easily use tip to tail method. What is the methods of tip to tail? Maksud dia, kita buat vector A, di hujung vector A, kita sambung vector B. Macam mana? So, vector B yang duduk dekat situ tadi, kita kita letak sinilah. Sama panjang. Okay, so that is vector B right now. Walaupun asal dia duduk dekat ni, tapi tak apalah sebab kita memang ambil direction yang sama, panjang yang sama. So, what is tip to tail method? Dia ambil daripada awal di sini. Okay, awal A ke hujung B. Sini. Sambung. So kita buat dua macam tu. So this is vector resultant. So bila kamu dah lukis dengan skill yang betul, kamu calculate lah. Ukurlah pakai apa? Pembaris. Okay. Tapi itu baru dia punya itu baru dia punya scale lah. Dia punya magnitude. Macam mana nak ukur dia punya direction. So you need to use your protractor. Okay, jangka lukis. Jangka sudut, sorry. Jangka sudut. So, macam mana? Ukurlah part ni. So, dapatkan theta kat sini. So, sebab tu jawapan dia negatif 53 degree. Apa maksud negatif 53 degree? Maksud dia sudut 53 darjah di bawah x-axis. Di bawah x-axis. Okay. Ada orang dia jawab negatif 53 degree. Ada setengah orang dia jawab 360, theta ni ialah 360 tolak 53. Pun betul juga. Jawapan ni ialah 307 degree. Pun boleh juga. Sebab dia respect to this one. Maksudnya dia start daripada point ini. Kosong. Pusing sampai sini. Sampai sini. Sampai sini ya. So itulah maksud dia 307. Okay. So, faham tak ni? Okay, Jasmine. Basically, sir, kalau dalam exam dia tanya soalan macam ni, sir, kita perlu lukis ke x-axis dengan y-axis ni atau boleh kita convertkan macam kita buat scale, as in kita tulis 1 unit is equal to 1 centimeter, lepas tu kita buat guna pembaris je, tak perlu ada axis ni. Boleh ke macam tu? Okay, betul lah tu.
Dua-dua, dua-dua cara tu pun betul. Maksudnya satu kamu kena lukis. Bila dia mention dalam soalan, use graphical method. Maksudnya kena lukis. Use graphical method maksudnya kena lukis. Satu. Dan yang kedua, yes, of course kena convert. Contoh dia nanti kalau ada soalan, dia cerita pasal jalan, jalan dia 5 meter. 5 meter. Takkan kita nak lukis 5 meter atas kertas? Kan? So maksudnya 1 meter bersamaan dengan 1 centimeter. So kita kena ada conversion macam tu lah. Ha, eh? Thank you, sir. Okay, teruskan. Ada soalan lain. Soalan, jadi kalau untuk negatif B pula, okay, A tolak B, so A tambah B kan? Untuk A tolak B. So macam mana nak buat? Macam ni kan? A, vector A plus vector B bersamaan dengan vector B plus vector A. Sama. Okay, tapi kalau vector A tolak vector B, dia ialah apa? Dia ialah vector A ditambahkan dengan negative vector B. Betul. Negative vector B. So, mana arah negative vector B? Okay. So, again, kita cuba buat Cartesian coordinates. So, this is your X, this is your Y. So, kalau tadi B sepatutnya saya gunakan pen color lain lah nak bagi nampak. Okay. Okay, kalau B asalnya di bawah ni. A, kita ambil color biru lah, A. Okay, so vector B ialah vector yang color oranye. Vector negative B ialah yang color kuning. Sama panjang tapi direction dia berlawanan. Against the directions of motion. Jadi sekarang ni, vector negatif B ialah yang color kuning. So, bila saya letakkan color kuning, so, bila kita nak guna tip to tail method, mana saya nak letak? Di hujung vector A. So, di hujung vector A kat sini lah. So, this is vector negatif B. And therefore, kita pun dapatkan resultant dia kat mana? Sini. So, this is vector A. Ini ialah vector negatif B. Okay, and of course this is vector resultant. Boleh faham? Senang je kan? Tapi ambil pembaris ukur betul-betul. Bila lukis dengan scale, mesti guna pembaris. Mesti guna pembaris. Okay, jangan lukis freehand macam saya. Saya nak lukis freehand nak cepat. Okay, so ni kena ukur dia punya theta dia, berapa theta dia. So definitely theta dia ialah saya rasa lebih kurang 53 degree. If I'm not mistaken lah. Positif lah. Okay, teruskan. Ada soalan? Yes, Sumi. Yes. Kalau macam ni memang confirm salah eh. Sekejap, Umi. Saya nak tengok. Okay, vector A kamu mana? Cuba tunjuk dengan pensel. Mana vector A kamu? Tak nampak, Umi. Vector A satu ni. Yang mana? Okay, tu vector A. Vector B? Okay. Alright. Itu bukan satu kaedah tip to tail method. Kalau kamu guna tip to tail method, itu salah. Macam tu. Salah. Tapi sebab kalau kamu nak maintain pada cara macam tu. Okay, tengok saya buat. Kalau kamu nak maintain dengan cara macam tu, kamu boleh. Tapi kita guna parallelogram. Kamu masuk parallelogram, dia buat macam ni. Ini dia ambil sama panjang. Ni parallelogram. Ni. Nampak soalan yang A tadi masih lagi menunjukkan arah yang betul. Resultant dia. Ini guna kaedah paralel. Dia tip to tail method ni, katalah A tambah B A tambah B. Di hujung A, kita letakkan B. Di hujung kepala A, kita letakkan B. Bukan di awal Maknanya kita lukis A dulu. Lepas tu di hujung kepala A, kita letak vector B. And then bila kita nak tarik resultant dia, bermula daripada awal vector A sehingga ke hujung B. Macam tu. Itu masuk tip to tail. Tip to tail method. Boleh So, sir. Yes. Itulah jawapan untuk A dan B Yes. Okay. Ah. Thank you, sir. Ah.
So kalau nak snap, snap lah. Ha, boleh snap daripada sini. Nanti balik fikirlah. Okay, next question. Soalan berapa? Cepat, masa tak banyak ni. Okay, saya boleh highlightkan beberapa perkara yang penting juga. Saya tengok ada few question dekat sini yang salah. Contohnya macam soalan nombor 6 soalan nombor 5 saya rasa tak ada masalah. Tapi tak tahulah kalau kamu ada masalah. Ada se 5 6 7. Ada. Ha. 5 6 7. Ha. 5 6 7 yang agak mengelirukan sir. Betul. Okay, okay, yang okay. Lain semua okey okay sikit sir. Okey. Ada yang dah buat okey tak soalan nombor 5? Okey, tengok eh. Okay. A roller coaster move 200 feet horizontally. Bila masa dia horizontal ke arah mana? Through okay, bila dia mention horizontal is either going to the positive x axis ataupun ke positive dan negative x axis. Dua tempat je. Horizontally, okay. So, then rises 135 feet at an angle of 30 degree above the horizontal. So, masa dia, saya buat macam ni eh. Nanti kamu calculate lah. So, ini dia suruh guna apa ni? Oh, graphical juga senang. Okay, graphical kira sendiri lah. Okay, so first kita buat move dulu, 200 feet. Okay, 200 feet, saya buat kat sini lah. Okay, 200 feet, and then of course, they rise 135 feet at an angle of 30 degree. Dekat mana nak buat at angle of 30 degree tu? Haa, ni. Kita buat dekat sini. So, ukur dengan apa panggil? Dengan protector, 30 degree, lepas tu kita buat yang color lain pula. So ini ialah 135 feet, theta dia 30. Okay, lepas tu yang kedua, soalan dia, yang ketiga. Next, it travels 135 feet at an angle of 40 degree below the horizontal. Okay, 40 degree below the horizontal, ingat, kita buat tip-to-tail method, kita pergi hujung ke hujung, okay. So, dekat hujung 135 feet ni, kita buat lagi satu Cartesian coordinate yang imaginary ni. Macam ni. Always start macam tu. Okay, buat yang imaginary ni. Okay, dekat situ. And then, dia kata apa-apa? 40 degree tapi below horizontal. Below horizontal. Okay. So, 40 degree saya gunakan color lain lah. Tapi panjang dia sama dengan panjang 135 tu. So, kalau sini 30, so 40 degree. Theta equals to 40 degree. Okay, lebih kurang sini lah. Pardon me, memang saya punya lukisan tak akan dapat tepat sebab saya punya tak guna pembaris. Okay, and mana kita punya arah apa panggil? Resultant kita ambil daripada first sampai ke hujung sekali. So, daripada sini ke sini lah. So, this should be your resultant. Yang hitam. And of course, mana angle dia? Ni angle dia. Ukur lah. Yang ni kira lah. So itu menggunakan grafikal. Grafikal ni senang. Dia tak leceh. Sangat senang nak deal dengan grafikal. Tetapi kena lukis ikut skill yang betul. And that end up dia nanti mesti ada orang buat mistake disebabkan panjang lah, angle lah. Jadi sebab itulah dia bacaan dia tidak accurate macam kita buat komponen. Okay. Saya tunjuk cepat-cepat untuk soalan nombor 6. Saya ada soalan. Okay, then ya, teruskan. So, untuk soalan-soalan yang macam graphical ni, memang skill tu untuk ikut kita sendiri ya, sir?
Ya, yeah, betul. Maksud dia, contoh dia 200 feet kan. 200 feet tu kamu kena buatlah. 1 cm equals to 100 feet. 20 feet. Okay. 100 feet ke lah, macam tu. Okay. Jangan terlalu kecil sangat. Jangan terlalu besar sangat. Susah kemuan. Sebab tu biasanya untuk graphical method, okay, next time, better use your graph paper. Guna graph paper. Itu paling senang. Okay, baik, sir. Okay, great. Lagi, satu soalan untuk nombor 5. Tadi kata nombor 6 dan nombor 7. Nombor 8 okey ke? Sekejap. Ada Putri tanya. Soalan dia. 1 feet equivalent to 30.48 centimeter. Jadi tanah lukis contoh kalau 135 kena darab lah. Okey, Putri. Jawapan saya lah tak perlu ikut for conversion tu. Maksud saya kalau 1 feet kamu boleh wakilkan 1 feet sama dengan 1 centimeter. Ikut logik kertas kamu gunalah. Kalau kamu guna A4 paper takkan nak apa besar mana sangat kan? A4 paper kan? Jadi takkan nak lukis semua dekat A4 paper tu. Okay, so kalau takkan kamu nak lukis 135 kali dengan 30, berapa banyak kamu kena? Okay, itu ikut keselesaan kita. So contoh dia kalau 200 feet, maybe kamu boleh setting 1 cm. Ini macam kita buat geografi dulu 1 cm bersamaan dengan 20 feet contoh. Jadi kamu perlu lukis berapa? Maybe 10 cm je. 10 cm kan? 10 cm. So that's how you kena acknowledge, you kena try lah macam mana cara nak buat ya dengan langkah yang paling tepat. Sir. Jadi, yes, Daniel. Kalau scale kita berbeza antara, maksudnya kalau saya buat scale lain dan orang lain buat scale lain, jawapan akan berbeza tak, sir? Jawapan apa? Jawapan macam let's say angle akan berbeza tak, sir? Dia berbeza tapi tak jauh. Sepatutnya tak jauh. Okay, okay. Baik. Kecuali kalau kamu memang totally salah ambil angle. Ada orang kan, dia masih lagi. So benda-benda tu kena polish balik lah. Bila tengok jangka lukis, kena belajar tengok balik. Ada setengah member dah, dah lama dah tak ambil je guna protector ni contoh dia. Macam tu. Okay. Okay, thank you. Alright, so saya yang ini saya akan present yang sekejap saya tunjukkan. Hopefully kamu boleh nampak lah. Cepat Okay. Boleh nampak? Nampak, sir. Okay. A commuter airplane starts from an airport and takes the road shown in figure 4, P3.71. The plane first flies to a city A, okay, located 175 kilometers away in the directions of 30 degree north of east. Okay. 30 degree north of east. Right. Okay, so yang mana plane A di sini. Okay, katalah dia start dekat kosong, dia start dekat, saya ambil kalib merah, dia start dekat O, lepas tu dia pergi ke arah negeri ke. Okay, location A. So 30 degree north of east. Macam mana nak baca dia? Baca daripada belakang. Kan? Kita ada arah ni north, ini east, ini south and ini west. Okay. So north of east ambil daripada mana? Ambil daripada contoh dia kalau sini. Angle dia mana kita nak letak 30. So kalau north of east kita baca daripada belakang, daripada east ke arah north di sini. So inilah theta dia 30. Theta dia. Theta equals to 30 degree.
Okay. Dan macam mana saya buat tadi, dekat tempat A tu, kamu buat lagi buat lagi satu Cartesian coordinates. Okay, buatlah. Dapat eh, dia dekat nombor soalan dia ada buat lagi satu Cartesian coordinates. Lepas tu dekat tempat B pun sama, dia buat juga, tapi sebabkan dia kata bergerak horizontally di west, so dia tak adalah buat kan, memang orang sendiri dah faham. And last kali dia dapat resultant dia dekat sini, daripada awal sehingga paling hujung sekali dekat location C, city C. Okay, tapi soalan dia sekarang ialah find the location of city C relative to the locations of starting point. Location of starting point maksud dia, dia suruh cari tempat C ni. Therefore kita kena kira dia punya jarak daripada O ke C. Jarak tu boleh kira lah, kalau kamu gunakan pembaris boleh guna sama je. Tapi yang paling penting ialah location. Location itu kena guna theta. Theta mana? Daripada kosong sehingga itu. Nampak pula. Ni. Angle. Okay, that was the angle. Maksudnya daripada X axis sehingga ke C tu. So, sebab itulah kalau kamu tengok jawapan dia nanti. Kisah agak benda ni yang tak nampak. Okay, kalau saya 17 ya, saya 17 kepada kamu. Kamu dah habis masa ni. Pada ada kelas ke tak? 10. Ada sah. Ya, sila. Last. Okay. Ni. Tunjukkan. Yes, this one. Okay. Dan jawapan dia nanti akan lebih kepada. So, dia ada. Maybe you can snap this one. Boleh snap dulu. Dan kamu boleh study kemudian. Okay, kalau perlu, snap dulu . Okay. Dan yang yang nanti saya akan terangkan dalam next class macam mana . Snap dulu. Okay. Tapi siapa yang snap ni, kalau boleh gunakan untuk sendiri, jangan share dengan kawan-kawan lain . Jangan share dalam social media. Kamu hanya berbincang sama-sama kelas kamu, tak apa. Okay? Jangan show dengan orang lain. Boleh? Boleh, sir. Can you promise me? Boleh, ya? Promise, sir. Okay. Alright. So, nanti saya akan terangkan sebab kita pun dah habis masa. So, thank you very much. Kalau ada apa-apa masalah nanti, kita bincang bawa dalam kelas next, ya? Okay? Okay, sir.